Hello，咩话？先收啦，先赔啦。迟啲，四日啦。先契啦，先赔啲屎咪啦。如果唔系我调翻出九龙，你系大镬。我先收好嚟。系咁先啊。先走啊。喂，蛇仔春，下你三日俾了我。我先收先。Kau nombor aja ayat mana? Wah, nombor mana? Nombor malang mana? Aku pun munggok maru. Bahatai juga. Eh, sengah lagi? Haa, patut kan tu? Ah, jadi lah nak lagi pun. Kali ni memang aku ayo itu toke. Kocok-kocok sikit ni. Eh, what's up guys? Ah, dah bayar lalu ah sang aku kau. Banyak hal belok ah aku nak buat. Kali ni memang kau ayo itimu. Ha, nak ambil. Oh, mu. Aku ingat tahun 2021 ni aku malas nak bahang orang eh. Tapi tengok pada gaya mu cakap gitu memang nak kena bahang ah. Mai sini mu. Eh, mana mu? Ikut mu ada mu nang. Ah, ngaruk mu ni. Anje. Ucuk. Ucuk lambat ke? Eh, kalau lambat pun dah apa. Anje tak marah. Ya, dok. Ni sayang kan? Hemat atas kepala ucuk tu tak nak buka ke? Hemat? Eh, dok ah. Ni kan ambil ucuk. Oh, ingat ke hemat? Anje ni ok. Wah, siapa suruh nganyi kucuk nak? Alah, saja je. Gurau je pun. Anji nak tanya sikit boleh? Tanya. Tanya apa? Sampai bila ucuk nak kerja kutip hutang?
Bukan apa. Anji cuma nak Ucuk adalah pekerjaan yang boleh menjamin masa depan Ucuk. Itulah. Ucuk bukan yang nak cari kerja lain. Tapi ada usaha lagi. Mak mana? Yalah. Jomlah kita. Jom. Anji balik naik apa? Dengan Grab. Oh, iya ke? Oh, okey lah. Take care lah. Hati-hati. Jumpa. Bawa motor molek. Bye. Bye. I love you. Love you too. Bye. Oh, buat TikTok dulu sekali buah-buah ni. Ha, power kau down dah? Ha? Tak ada. Lemah. Selebau. Oh, 30 sekali. Dah FFP kat aku ngamuk hari ni. Oh. Buai. Nak datang apa? Ajak anjir ke bawah. Hello. Hai. Buat apa tu? Jom ku. Tak boleh. KG ada kelas. Oh, iya ke? Oh, okey, okey. Tak apa. Take care. Okey. Lebih tu. Siapa kau? Pusing. Kenapa? Dia ajak makan nanti. Lepas tu awak kata awak ada kelas? Ya. Yeah. Lihat juga awak eh. Wah. Celepan dua kejap. Ada minyak dak oi. Oh, dah ni apa benda? Puas je lah hari ni. Pemalang kita. Cik lawan. Hey, mestilah. Dok, Usin nak pernah ke bawa awak ke jalan ini? Usin? Naik apa? Naik motor buruk dia? Memang tak lah. Oh. Apa pun luk ni? Bodoh lah. Kanji tu. Ah, bodoh lah. Nantilah, saya kena cari alasan kuku dulu. But, the right time will become. Sabar, okey? Oh, ni kerjamu Lah pas malang. Ucuk, Ucuk buat apa kat sini? Ah, shut up you. Eh, jatang. Kalau hari ni dia boleh curang aku sebab mu ada kereta, dok mustahil lepas ni dia curang dengan mu. Dia jumpa jatang lagi kaya daripada mu.
Akhir kata dari aku, cahaya lapu terang benderang, mudah mengesang si bayang-bayang. Mu nak curang boleh, mu nak curang, tapi jangan sesekali mu ucap kata sayang. Bila ku kenang ku renung, remuk redam rasa tak tertanggung. Harapan bahagia nan menggunung, terhampar hanyut terapung. Harapan untuk bersama mendirikan istana asmara, berpadu kasih erat dan setia, kiranya tak terlaksana.